Assalamualaikum semua. Jumpa lagi. Hari ni minus one. Jom ikut kita orang cycle tengok sejuk tak. Thank you.
Aiska. Sudah. Macam mana dah tempat? Oh, sejuk. Banyak ais, ketul-ketul ais, bukan snow. Pada saya cabarannya batu-batu besar, lepas tu banyak ais lecak, licin. Rasa macam skating pula kan? Okeylah, itu je untuk kali ni. Kita jumpa lagi lain kali. Bye.